Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu taala, kita masih lagi membicarakan tentang mukjizat saintifik Al-Quranil Al Karim. Al-Quran sebagai mukjizat yang agung yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu taala ke muka bumi ini pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai kitab petunjuk dan panduan pada umat Islam dan Rasulullah wariskan kepada umat Nabi Muhammad SAW sebagai mukjizat yang cukup agung. Dan pada kali ini kita akan bicarakan misteri di sebalik keindahan gunung pelangi yang terdapat di beberapa buah negara. Sekiranya kita mengkaji sejarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, baginda dilahirkan di Mekah, kemudian baginda pernah menjalankan perjalanan perniagaan ke Syam, dan ketika berumur lebih kurang 53 tahun, baginda berhijrah ke Madinah dan wafat di Madinah. Di kawasan tempat tinggalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya terdapat gunung yang berwarna perang dan batu-batu yang berwarna kehitaman serta pasir-pasir yang berwarna merang perang di sepanjang padang pasir. Demikian juga perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Syam. Kita akan lihat nampak padang pasir yang berwarna keperangan bahkan gunung Jabal Nur yang terdapat padanya gua Hira ketinggiannya hanya menjangkau 642 meter sahaja warna yang terdapat di sini hanya warna keperangan dan kehitaman ada sikit warna keputihan namun satu perkara yang unik yang kita tahu Nabi Muhammad tidak pernah menjelajah dunia melihat keindahan yang ada di muka bumi ini Nabi Muhammad tidak pernah pergi ke negara-negara yang lain tetapi yang uniknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah pun menjelaskan dalam al-Quran wujudnya gunung-gunung yang mempunyai jalur-jalur yang berwarna-warni dengan warna yang berbeza perhatikan dalam surah Fatir ayat 27 Firman Allah Subhanahu wa taala, "Alam tara anna Allaha anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabi busudun." Tidakkah engkau melihat bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan air hujan dari langit? Lalu kami keluarkan dengan air hujan itu buah-buahan yang berlainan jenis dan rupanya dan di antara gunung-ganang pula ada yang mempunyai jalur-jalur serta lorong-lorong putih dan merah yang berlainan warnanya tua dan muda dan ada juga yang hitam legam. Dalam ayat ini dijelaskan wujudnya jalur-jalur yang berbeza warnanya putih, merah dan berlainan warna hijau perang ungu kuning dan sebagainya. Mari kita lihat apakah benar wujudnya gunung ganang seperti ini yang mempunyai jalur-jalur yang berbeza warna. Sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, benar sekali apa yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang wujudnya gunung ganang yang berwarna-warni mempunyai jalur-jalur yang berbeza warnanya. Mari kita lihat di manakah terletaknya Gunung Ganang ini. Gunung yang terdekat dengan negara Malaysia ialah negara jiran iaitu Rimbu Mountain ataupun Gunung Pelangi yang berada di Indonesia. Pulau Kalabah Majah Maja yang berada di Pulau Sabu berada di Nusa Tenggara Timur Indonesia sudah berhampiran dengan Benua Australia. Terdapatnya kawasan gunung ganang yang mempunyai jalur-jalur warna yang berbeza yang dikenali oleh penduduk tempatan sebagai gunung pelangi yang mempunyai jalur yang cukup indah. Dan kalau kita perhatikan di sini warna-warna yang berbeza ini jelas kelihatan yang ada pada gunung di Kalabamaja ini. Walaupun ia tidak cukup jelas, kita akan lihat nanti warna-warna yang cukup indah di gunung-gunung yang lain. Gunung yang kedua yang berada di Rotorua New Zealand yang dikenali sebagai gunung yang berwarna-warni. Rotorua adalah kawasan yang dipenuhi dengan gunung berapi. Kawasan ini tanahnya subur, namun gunung ini diselaputi oleh tumbuh-tumbuhan yang menghijau. Lantaran itu warna-warni, kemerahan, kekuningan, kehijauan tidak jelas kelihatan. Namun kita masih dapat melihat warna-warni yang berbeza-beza pada gunung yang terdapat di Rotorua, New Zealand ini. Yang ketiga, gunung yang cukup indah yang berada di Cusco, Peru. Kalau kita perhatikan tadi, New Zealand dan juga Indonesia Indonesia berada di sebelah timur jauh mustahil untuk dijejaki oleh Rasulullah SAW melainkan dengan menggunakan kapal menggunakan unta memang tidak akan kesampaian dan kita tahu Nabi Muhammad SAW tidak pernah belayar di lautan Nabi Muhammad tidak pernah sampai di kawasan ini bagaimanakah mampu menceritakan wujudnya gunung ganang yang berwarna ini Gunung yang ketiga ialah gunung yang berada di Cusco, Peru. Gambaran yang cukup indah, warna-warni dengan jalur yang berbeza warna. Dikenali sebagai Wenikungka ataupun Gunung Pelangi menurut bahasa tempatan. Kalau kita perhatikan, jalur-jalur yang cukup jelas. Perhatikan warna kuningnya, warna merahnya, putih, hijau, ungu dan pelbagai warna yang wujud di gunung ini. Jalur-jalur yang cukup indah. Ya, kita perhatikan gambaran yang cukup indah yang ada pada gunung ini. Namun, tidak ramai yang mengetahui, masyarakat dunia yang mengetahui kewujudan Gunung Pelangi di Peru ini. Melainkan pada zaman muktakhir ini. Dan UNESCO telah pun mewartakan Gunung di Cusco Peru ini sebagai world heritage pada tahun 1983. Yang keempat, Gunung Pelangi yang terdapat di Iceland. Tadi kita lihat di sebelah barat, sekarang kita lihat di sebelah utara yang berada di atas lebih tinggi daripada kawasan Britain. Iceland yang pernah dijajah oleh Denmark dan mendapat kemerdekaan daripada Denmark pada tahun 1944. Dan di Iceland ini terdapat gunung yang berwarna-warni yang cukup indah dengan warna-warna yang berbeza-beza. Subhanallah, alangkah indahnya warna-warni yang terdapat pada gunung, gun, pada gunung yang terdapat di Iceland ini. Yang kelima, Rainbow Mountain yang terdapat di Arizona. Gunung yang cukup indah dengan aluran dan jalur lorong-lorong yang cukup jelas. Jalur yang berwarna kemerahan, keputihan, keperangan ini cukup jelas kelihatan memberikan panorama yang cukup indah dan menawan. Ini gunung yang berada di Arizona. Dan yang keenam, Rimbo Mountain yang terdapat di China. Di kawasan di, Walau, di wilayah Jiangsu di ya rasana yang telah disediakan oleh pihak pemerintah telah pun sempurna. Pengunjung dunia boleh datang melihat di kawasan ini dengan kelengkapan yang cukup sempurna untuk dapat melihat panorama yang cukup indah yang ada di gunung ini. Warna-warni yang berbeza-beza, jaluran jaluran warna dan juga lorong yang cukup jelas terdapat di sini. Perhatikan perbezaan warna yang berbeza yang terdapat di wilayah Jenso ini ini adalah di antara gunung yang tercantik di dunia yang di dapat dilihat oleh manusia tuan-tuan sidang hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu taala Bagaimanakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak pernah menjelajah dunia dapat menjelaskan kepada kita wujudnya gunung-gunung yang berwarna-warni dengan jaluran jaluran yang berbeza-beza. Mari kita lihat kembali ayat yang Allah Subhanahu wa taala jelaskan dalam surah Fatir ayat yang ke-27. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabi busudun. Tidakkah engkau melihat bahwa Allah Subhanahu wa ta ta'ala telah menurunkan air hujan dari langit lalu kami keluarkan dengan air hujan ini buah-buahan yang berlainan jenis dan rupanya dan di antara gunung-ganang pula ada yang mempunyai jalur-jalur serta lorong-lorong putih dan merah yang berlainan warnanya tua dan muda dan ada juga yang hitam legam perhatikan Allah Swt menjelaskan dalam ayat ini dengan air hujan yang Allah turunkan Allah tumbuhkan pepohon yang berbeza-beza. Daripada pepohon yang berbeza ini keluarlah, keluarlah buah-buahan yang berbeza-beza dengan warna yang berbeza-beza. Ada buah yang berwarna pink, ada warna kuning, putih, hijau, hitam dan sebagainya. Dengan warna yang berbeza ini, juga Allah gambarkan wujudnya gunung ganang yang mempunyai jalur-jalur dan lorong-lorong yang berbeza warnanya. Daripada warna putih, merah, biru, hijau, pink dan sebagainya. Subhanallah. Dan ada di antara batu-batu yang terdapat pada gunung ini berwarna hitam legam. Bagaimanakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak pernah menjelajah dunia dapat menceritakan dalam al-Quran 1400 tahun yang lalu kewujudan gunung-ganang yang berbeza warnanya seperti mana yang tuan-tuan lihat dalam gambar yang saya pertuntunkan ini dengan jalur-jalur yang berbeza dengan warna yang berbeza-beza dengan corak yang berbeza-beza? dan al-Quran menjelaskan tepat seperti mana buah-buahan yang berbeza warnanya demikian juga gunung-ganang terdapat jalur-jalur yang berbeza warnanya daripada putih, merah, biru, kuning dan sebagainya. 1400 tahun yang lalu al-Quran telah pun menjelaskan kepada manusia dan pada zaman moden ini baru saja masyarakat dunia dapat melihat benar-benar wujud gunung ganang yang berbeza warnanya mungkin penduduk tempatan di negara tersebut telah pun melihat namun masyarakat dunia tidak dapat melihat perkara ini melainkan di zaman mu'takhir ini benarlah apa yang Allah SWT jelaskan dalam Al-Quran ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لايات لاولي الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya malam dan siang terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berakal iaitu orang-orang yang mengingati Allah sambil berdiri, duduk dan dalam keadaan berbaring dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Seraya mereka berkata, Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adha bannar. Ya Allah, ya Tuhan kami, tidaklah engkau ciptakan ini dengan sia-sia. Maha Suci Engkau, maka peliharalah kami di seksaan api neraka. Bukankah keindahan warna-warni yang terdapat pada gunung-ganang ini selari dengan apa yang telah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran 1400 tahun yang lalu? Bukankah ini menjadi dalil dan bukti kebesaran Allah SWT? Bukankah ini menjadi dalil dan bukti kebenaran Al-Quran datangnya pada Allah SWT? Bukankah ini menjadi dalil dan bukti bahawa Al-Quran bukan tulisan Nabi Muhammad SAW seorang yang tidak tahu menulis dan membaca, seorang yang tidak pernah menjelajah dunia? Benarlah apa yang dijelaskan oleh Allah SWT. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq aw yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid kami akan terus pertuntunkan pada manusia pada ufuk langit dan pada diri mereka sendiri hatta yatabayyana lahum menjadi dalil dan bukti pada mereka anul haq wa benar Quran ini datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid wahai manusia renungkanlah Apakah segala bukti-bukti ini tidak cukup bagi kamu untuk menjadi dalil dan bukti yang jelas? Kebenaran Al-Quran datangnya daripada Allah SWT. Sidang penonton yang dimulakan oleh Allah SWT. Benarlah Al-Quran. Mu'jizat yang agung. Ini merupakan salah satu mu'jizat saintifik Al-Quran. Misteri di sebalik keindahan. Gunung Pelangi. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.